Zainab San dekat orang Central Square ni. Buat korban, hari buat korban tak payah duk cekak pinggang tanya daging kita. Ni Zainab Bak. Ni bila nak upload dalam YouTube ni sebelum raya. Hak dengar YouTube ni dengar. Hak jenis kawak daging korban ni. Tahu kawak daging korban, penyamun daging korban ni. Hang dah lah tak buat korban. Pilah tolong. Bukan dekat tolong, duk balas daging pula. Balas daging, balas perut, balas tulang. Woi, ni orang nak buat ibadah, bukan nak suruh hancuri. Saya ni tak tahu tuan-tuan cukup geram dengan kawak daging korban ni. Ni dua-dua ni, Rahman TV dengan MIPP. Tajuk kan ni, bubur dari YouTube, kawak daging korban. Boh tu biar dia berhati sikit jenis kawak daging korban ni. Edit part ni. Jenis bangsa kawak daging korban ni. Ada kok diam pun ada bangsa kawak daging korban. Sungai Petani pun ada. Sini hirih, sini tolak. Sini hirih, sini tolak. Penuh seguni. Ada jenis tu tuan-tuan duk bawa je. Ada tak jenis tuan-tuan duk tengok tu? Kenyah. Han nak buat apa? Dia duk curi ni. Saya buat korban. Saya tak reta orang yang duk curi daging korban makan. Saya tak reta. Tak tahu kau tuan-tuan reta. Ambil daging, ambil apa tulang usuk. Ni tulang, ni orang tak mau. Perak bukan dia. Tanggung kau balik. Guni. Dah macam Ali Baba pejuang lapuk lah. Hoi, hoi, ah, hoi. Balik jamu anak makan terkedarah daging curi. Jamu bini terkedarah daging curi. Lepas tu anak bini nak jadi elok main kau mana? Kena alert benda ni. Ni hak jenis kawak daging korban ni. Kawak atau kawak? Bukan kelawak, kawak. Ha, dia kawak ni adik-beradik pelak. Lebih kurang lagu tu lah. Kawak daging korban ni perangai macam pelak. Kan? Ha, lagu tu makna dia. Minum bubuh kan, mampu hebi lah. Biar dia terasa lagi masa kawak ni. Tak tahu hamai apa kalau nak mencuri lagu tu. Ham bukan nak boleh pahala, boleh dosa, bodoh. Ni, alert benda ni tuan-tuan. Tuan-tuan balik pesan dekat anak kita. Buat ikhlas. Orang nak bagi, ambil. Tak bagi, sudah. Aku dah mengorbankan masa. Aku dah mengorbankan tenaga. Untuk sama-sama kita buat kerja. Melestari ataupun melaksanakan ibadah korban. Yang sahabat-sahabat kita buat. Ni yang pertama. Kawak daging korban. Tobat buang tahun ni.